Assalamualaikum. Hari ni sekian lama aku tak buat video. Aku ingat nak buat video lah, tapi bukan video untuk suka-suka je. Bukan video macam aku sebelum buat video hantu kan. Aku kan suka buat macam-macam. So hari ni aku nak try minum ni. Minum sampai habis, tak stop. Lepas tu dia macam satu challenge. Kau minum air coke sampai habis, tak boleh sendawa. No burp. Okay. So aku rasa kena start dulu lah. Satu, dua, tiga. Oi, memang terbaik. Tapi sepatutnya aku buat ni sebab aku dah nampak buat challenge ni sebelum ni. Tapi diorang pakai Coke Zero yang langsung tak ada sugar. They just gas only, guna botol besar. So aku try untuk buat botol kecil je untuk video kali ni. So aku kata aku cabar korang buat juga.